Hai semua, saya Siti Mariam Idris dan anda sedang menonton imbasan dagangan sesi Asia 4 Oktober. Indeks-indeks saham di Jepun, Australia dan negara lain di rantau ini telah mencecah paras terendah berbilang bulan selepas kejatuhan di Wall Street pada hari Selasa. Pasaran-pasaran bond dunia sedang mengalami satu lagi kejatuhan. Pada masa yang sama, hasil bon kerajaan AS telah mencecah paras tertinggi 16 tahun meletakkan lebih banyak tekanan ke atas harga saham. Selera untuk aset berisiko semakin berkurangan atas beberapa sebab terutamanya mengenai keluaran berita dari Amerika Syarikat. Ekonomi AS secara terus-menerus memberikan bacaan indikator-indikator yang teguh. Sebagai contoh, laporan Jobs malam adalah lebih baik berbanding jangkaan. Ini adalah satu lagi faktor yang memihak kepada dasar hawkish Fed. Pihak pengawal selia AS boleh mengekalkan kadar faedah yang tinggi untuk masa yang lama dan boleh mengabaikan risiko kemelesetan berlatar belakangkan pasaran buruh yang kukuh. Pasaran turut mengalihkan perhatian kepada drama politik yang berlaku di Kongres AS. Buat pertama kali dalam sejarah negara, speaker Dewan Rakyat Negara itu dilucutkan jawatan melalui undian. Kevin McCarthy telah digulingkan oleh inisiatif rakan republikannya. Pada masa yang sama, pemilihan speaker dewan yang baharu mungkin menjadi sangat sukar terutamanya jika memandang kepada ancaman penutupan kerajaan. Hanya lebih kurang 40 hari sahaja lagi yang tinggal untuk Kongres. Belatar belakangkan situasi ini, bon kerajaan AS mengalami situasi selling off. Pelabur bertindak mengalihkan wang membeli dolar dengan hasil pada ketika ini berada pada paras tertinggi berbilang tahun. Pegawai-pegawai di Federal Reserve nampaknya tidak bimbang dengan kenaikan mendadak hasil perbendaran AS jangka panjang. Pasaran mata wang pada ketika ini memerhatikan drama politik di Kongres yang semakin meningkat. Mata wang AS telah melonjak ke tahap baru dengan lonjakan dalam hasil perbendaraan. Di samping itu, lonjakan dolar didorong oleh ekonomi negara dengan kadar faedah yang tinggi. Akibatnya, selepas laporan kukuh mengenai pasaran buruh semalam, indeks dolar berjaya mengatasi prestasi rakan-rakan sejawatnya daripada kumpulan mata wang G6. Mata wang AS berehat seketika pada permulaan hari Rabu. Bagaimanapun, relinya setakat ini menghadapi rintangan dengan baik kerana pasaran mula mengukuh menjelang laporan pekerjaan pada hari Jumaat. Dolar mula mengukuh berhampiran para 107.1 kerana pelabur menunggu keluaran data ekonomi. Dalam dagangan Asia, mata wang ES turun dalam julat di antara 106.9 sehingga 107.2. Penurunan dolar turut boleh dikaitkan dengan yen Jepun. Pada carta dapat diperhatikan mata wang Jepun turun dengan ketara pada awal hari Rabu. Hasilnya, harga menguji tahap sokongan pada 148.75. Walau bagaimanapun kenaikan harga berjaya membatalkan aliran menurun. Dalam sesi Asia, yen yang rapuh terus berlega-lega berhampiran paras tertinggi 11 bulan dalam julat di antara 148.7 sehingga 149.3. Selama beberapa bulan, pasangan dolar yen telah didagangkan berhampiran tahap di mana pihak pengawas selia Jepun pernah membuat campur tangan sebelum ini dalam pasaran dalam usaha memberi sokongan kepada yen daripada terus jatuh. Kemungkinan penurunan pada hari ini adalah hasil daripada campur tangan tersebut. Tokyo masih belum membuat sebarang kenyataan mengenai perkara ini. Pada masa yang sama, pegawai keuangan Jepun turut mengelak daripada membuat campur tangan lisan harian. Walau bagaimanapun dalam usaha Jepun membuat campur tangan dalam pasaran mata wang, hasil kebiasaannya adalah berjangka pendek. Lebih-lebih lagi keadaan dilihat hampir sama ketika September 2022. Pada masa itu, campur tangan pusingan pertama tidak memberi kesan yang ketara menyebabkan Bank of Japan terpaksa melepaskan beberapa lagi rizab dolar AS-nya. Pihak berkuasa negara itu mungkin menghantar isyarat yang lebih agresif untuk menyokong mata wangnya. Jika tidak, pasangan dolar yen mungkin menghampiri paras tertinggi Oktober 2022, Oktober 2022 iaitu pada 152 berbanding mata wang AS yang lebih kukuh. Mata wang antipodian mengukuh berbanding dolar yang lemah. Di samping itu, dolar mengurangkan tekanan ke atas harga minyak. Akibatnya aset komoditi mendapat manfaat. Sementara itu, OSI berjaya melantun daripada paras terendah 11 bulan dan meningkat melebihi 0.632 dolar dalam dagangan Asia. Semalam, Reserve Bank of Australia mengekalkan kadar faedah tidak berubah. Pada masa yang sama, dolar OSI menerima sokongan daripada data asing. Awal hari Rabu, OSI mengambil kesempatan daripada sokongan kenaikan dan bergerak lebih tinggi dalam julat di antara 0.6287 sehingga 0.6327 pada carta harian. Mesyuarat Bank Rizab New Zealand telah diadakan hari ini. Hasilnya mata wang negara itu mengikuti jejak rakan sejawatnya Australia pada kadar yang sedikit dipercepatkan. Selepas bank pusat mengekalkan kadarnya tidak berubah, Kiwi pada mulanya mencecah paras terendah 11 bulan dalam kawasan 0.587. Selepas itu, Kiwi melonjak dalam julat di antara 0.5871 sehingga 0.5923. Hasilnya, pasangan Kiwi Dollar meningkat lebih tinggi pada sesi Asia ke tahap psikologi 0.5900. Walau bagaimanapun, ia masih kekal dalam wilayah menurun. Akhir sekali, bon pasaran baru muncul di Asia turut menyaksikan tekanan jualan yang tinggi hari ini. Pada masa yang sama, rupi India kekal menghampiri paras terendah yang ketara apabila rupi menguji paras 83.26 berbanding dolar. Bagaimanapun, mata wang India mengukuh sedikit berbanding dolar kerana bank pusat cuba menahan dolar AS yang mengukuh dan melindungi pasaran domestik. Pasangan mata wang euro rupi jatuh kepada 87.2 daripada 87.4 pada awal Oktober. Sekian saja buat masa ini tinggalkan komen anda di bawah dan jangan terlepas ulasan video kami yang seterusnya teruskan mengikuti perkembangan terkini dan semoga dagangan anda berjaya terima kasih dan jumpa lagi